Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Fikri bin Ruslan. Hi, I am Naguya binti Jalani. Hi, my name is Wan Nurfatin binti Wan Mahmud. Hi, my name is Siti Ashkiman Mazam. Choose method. Okay, what is choose method? Choose method is technique for dealing with statement in the backward process that contain in the universal quantifier. Okay, maksud dia kat sini, statement in the backward process, maksudnya dia adalah B. B dia that contain in the universal quantifier. Okay, contoh in the standard form, for every object with a certain property, something happen. Okay, ni sebenarnya sama je dengan standard form sebelah tu, tapi ni dalam bentuk flowchart. Okay, object having the certain property ni dia punya soalan. Lepas tu kita masukkan dalam model proof, dan di dalam tu kita akan buktikan dan selesaikan supaya kita dapat out dia the something that happen. Something that happen ni dia punya B. Okay, next, technique of choose method. Okay, step 1. Identify the statement. Statement ni adalah A and B. Step 2. Use backward process. Backward process ni B dia. Okay, step 3. Use forward process until the backward and forward equivalent. Selesaikan dia punya forward process tu sampai dia punya jawapan tu sama dengan B dia. Saya nak minta izin untuk cakap bahasa Melayu supaya lebih faham apa yang saya nak terangkan dalam soalan ni. Ini adalah soalan daripada nota untuk example 1. Okey, yang ni ini adalah untuk statement A nanti, dan dengan menggunakan choose method kita nak proofkan yang R ni subset dengan S. Okey, ini adalah analysis proof. Untuk A kita salin je balik daripada soalan tadi. Dan untuk B, kita tulis apa yang kita nak proofkan, iaitu R subset S. Okay, untuk B1 kita dapat yang ni daripada definition 14 dalam nota. Untuk B2, kita nak tunjukkan yang elemen dalam R tu ada dalam S. So, kita gunakan X prime. Untuk B3, kita gantikan X prime dalam inequality S. Inequality S, X kuasa 2 tambah 3X tolak 10 lebih kecil atau sama dengan kosong. So, kita gantikan dengan X prime ni. X prime kuasa 2 tambah 3X prime tolak 10 lebih kecil atau sama dengan kosong. Okay, untuk A1, kita nak tunjukkan juga yang X prime ni ada dalam R. So, kita gunakan inequality R yang ni. So, gantikan dengan X prime. So, X prime lebih besar atau sama dengan negatif 5 dan X prime lebih kecil atau sama dengan 2. Untuk A3, kita pecahkan inequality ni. So, kita dapat X prime tambah 5 lebih besar atau sama dengan kosong, dan X prime tolak 2 lebih kecil atau sama dengan kosong. So, untuk A4, kita darabkan dua ni. X prime tambah 5 darab dengan X prime tolak 2 lebih kecil atau sama dengan kosong. Kenapa dekat sini lebih kecil atau sama dengan kosong? Sebab X prime tambah 5 ni ialah positif, dan X prime tolak 2 ni adalah negatif. So, positif darab dengan negatif jadi negatif. So, dia jadi lebih kecil atau sama dengan kosong. So, untuk A5, kita kembangkan yang ni. So, dapat X prime kuasa 2 tambah 3X prime tolak 10 lebih kecil atau sama dengan kosong. So, A5 ni equivalent dengan B3. Okay, ini adalah condensed proof. Untuk condensed proof ni, sama je dengan metod-metod yang sebelum ni. Kita tulis balik dalam bentuk ayat apa yang kita dapat dekat analysis proof. Okay, untuk condensed proof untuk soalan ni, choose an element, say X prime is an element of R, then X prime is greater or equal to negative 5 and X prime is less than or equal to 2.
then x prime plus 5 is greater or equal to 0 and x prime minus 2 is less than or equal to 0. Consequently, x prime plus 5 multiply with x prime minus 2 less than or equal to 0. Hence, x prime square plus 3 x prime minus 10 less than or equal to 0, which show that x prime in S. Hence, R subset S. So next is example 2. Saya akan explain might be dalam bahasa Melayu and bahasa Inggeris. So example 2 ni different sikit daripada example 1. Example 1 dia yang bawah subset dengan yang atas, and example 2 ni yang atas pula subset dengan yang bawah. So ikut standard form choose method, let me biar saya baca soalan. Let S and T be two sets defined as S is real number X where X squared minus 16 less than or equal to 0, and T real number X where X is greater than or equal to negative 4 or X is less than or equal to 4. Ikut standard form choose method, for every object with a certain property, something happen, kan? So for every object dia adalah X ni, and the certain property dia is here, and for something happen, hypothesis dia, something happen is this. So from this kita boleh senang keluarkan A and B dia, kan? So here ni A dia, and ni B dia. By right turn kita boleh nampak macam mana A and macam mana B. So second step is backward process. Backward process kita start daripada B. B as subset definition kita boleh tahu kita boleh compare as subset T ni. Yang as subset T ni from here. For each element of X is in S, X is in T. So maksud dekat sini, setiap elemen of X yang dalam S ada dalam T. So B1 backward process yang saya nak tunjukkan ialah backward process yang saya nak tunjuk ialah from definition tu kita boleh ambil yang for each element of X in S, X is in T. So kita salin balik, kita letak dekat B1 dia. From B1 ni kita letkan X yang dalam S ni as X prime. X prime ni kita bayangkan dia as a real number. So kita B2 dia kita letak show that X prime in T. T pula, T ni kita sedia maklum, T ni dia punya equation is negative 4 X greater than or equal to negative 4 or X is less than or equal to 4, kan? So kita gantikan X prime, kita gantikan equation dia, kita masukkan X prime. So after we done with the backward process, we proceed with the step 3. Forward process. Kita guna forward process ni until the forward and backward process is equivalent. Ingat step 3. So A1 ni kita ambil
D1 ni kita ambil daripada here. Yang ini. Tapi kita gantikan as X prime. X prime ni kita let as a real number. So dalam equation S kita substitute the X to X prime. Then kita kembangkan equation dia. So from these two, kita nak jadikan dia sebagai equation daripada T ni kan. So kita keluarkan either X prime minus 4 less than or equal to 0 and X prime plus 4 greater than or equal to 0, or else X prime minus 4 greater than or equal to 0 and X prime plus 4 less than or equal to 0. Macam mana kita nak tahu which one is true after kita kembangkan dia? Kita transformkan dia kejap jadi macam ni. Kita ambil daripada A4 ni pula, kita jadikan macam ni. Equation daripada A4 ni kita jadikan dia macam ni. This two equation. Or S ni penting tau. Like group contradiction dah pernah terangkan. So kita buat cara nak tentukan, saya ambil method yang singkat tu. Ini negative 4 dengan 4. So from here, first equation dia ni, yang ni tu. Second equation dia ni. So dia bertemu in dalam ni. But the second case ni negative 4 dengan 4, X prime lebih besar daripada 4, X prime lebih kecil daripada negative 4. So diorang tak bertemu kat tengah. Kat sini kita boleh tahu yang mana satu betul, yang ni betul. So we take the true one, we choose the true one. So kita pilih yang the true one. Bila kita masukkan balik dalam equation yang kita nak dekat, untuk kita tahu yang equivalent ke tak A7 dengan forward dengan backward process. So kita dapat ni. So jawapan dia sama dengan apa yang kita buat dengan backward process. So biasanya condensed proof ni kita start daripada A1 kita. So here A1, kalau tengok balik ni A1, ini A2 kita, dan ni A3 kita. Lepas tu kita show A4 kita ni A4. Then kita choose A5. Ada mana yang kita kata betul tu. So kita terangkan kenapa kita tak pilih yang salah. So then kita tunjuk ni A6 kita kan, ni A7. Lepas tu kita kenapa A7 yang equivalent dengan B3. Thank you. That's all from example 2. Okey, untuk soalan choose method ni kita boleh ambil daripada past year question Disember 2018, iaitu soalan ke-7.
Dan bentuk soalan choose method ni selalunya dia akan keluar dalam bentuk macam ni lah. Dia akan bagi dua set, sama ada S dengan T ke, P dengan R ke, R dengan U ke, atau apa-apa contoh lain. Dan arahan dia akan suruh kita proof menggunakan choose method. Dan untuk soalan ni dia suruh kita proof S subset T. Untuk A dan B kita boleh ambil terus daripada soalan dia, iaitu A yang dia let S and T, dua set tu kita masukkan terus, dan B adalah arahan dia S subset T. Since choose method ni kita menggunakan backward process, so kita boleh masuk terus kepada B, kita settle B, baru kita settlekan premise A. Faham tak maksudnya? Dan untuk B1 ni kita explain, kita lebih kurang kita explain pasal B tu dalam bentuk ayat, iaitu for all element X in S, X is in T. Faham tak maksud situ? Maksudnya elemen yang ada dalam, semua elemen X yang ada dalam S ni ada juga dalam T. Dan B3 kita ambil terus, B2 dia kita show that X prime in T. Sebab sini kita cakap X in T kan, X is in T, so show that X prime in T. Dan B3 kita ambil terus definition kepada T tu, kita salin je terus, kita dapat macam ni. Dan kita masuk A1, an element say X prime in S. Tadi kita dah settle yang T, so kita akan settle pula yang definition kepada S tu. Dan kita salin, masuk A3 kita akan buat factorize, kita factorkan dia. Dan next step A4 ni dia akan keluar dalam bentuk dua case lah, dua possibilities jawapan dia, sebab dia akan berbeza dalam bentuk ni, simbol dia ni, inequalities ni, dia akan berbeza dalam bentuk situlah. Dia akan keluar dalam dua jawapan, dua versi jawapan. Dan dalam dua versi itulah maksudnya kita ringkaskan dia jadi macam ni. X sama ada dia lebih besar dan sama, ataupun lebih kurang dan sama dengan negatif 3 dan 3. Dan untuk dua ni, dua hasil jawapan ni, yang ni lah kita akan rujuk kepada ni, yang B3 ni. Dua possibilities tu, yang mana menepati B3, sebab kita nak equivalent kan. So untuk soalan ni, sebab dia kata kat sini X is greater and equal to negative 3, dan satu lagi X is less and equal to 3. Dan kita dapat jawapan sini, dua ni possibilities ni, dua ni, nampak tak? Okey, dua ni lah, dua ni, ya Allah, ni dan ni, yang mana kiranya sama lah dengan ni, possibilities yang berlaku sama dengan B3. So kita akan dapat X less and equal to 3, X greater and equal to negative 3. So dua possibilities ni kita akan ambil yang bawah ni. Ni kita ambil yang ni. Kita akan dapat yang dia orang ni sama. Macam mana cakap samalah ni. A6 ni sama dengan B3. Dan bentuk A6 ni kita akan tukar dalam bentuk macam ni. X is greater and equal to negative 3, X is less and equal to 3. So since hujung dia sama, iaitu A7 dengan B3 ni sama, so kita boleh cakap yang thus A7 is equivalent to B3. Okay.